Ketua Pegawai Eksekutif Liga Bola Sepak Malaysia MFL, Kevin Ramalingam, sah letak jawatan. Perkara itu sekaligus mengesahkan kabar angin yang bertiup sejak semalam. Presiden Liga Bola Sepak Malaysia MFL, Dato' Hamidin Mohamad Amin dalam satu kenyataan mengesahkan perkara tersebut. Terdahulu, beliau yang ditemui media pada Kejohanan Bola Sepak Antarabangsa Junior RSC, Dato' Chu Ahnge, enggan mengulas lanjut. Spekulasi mengenai peletakan jawatan Kevin bangkit selepas sebuah blog melaporkan semalam merupakan hari terakhir beliau di MFL selain mengucapkan kata-kata selamat tinggal. Isu itu berbangkit susulan usul pemegang taruh agar Kevin melepaskan jawatan pada Kongres MFL 14 Disember ini. Difahamkan, kelewatan pengagihan guran tahunan turut menjadi antara punca Kevin menjadi sasaran kecaman.